Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengalaman yang saya masih ingat terang bahawa bagaimana bapa saya ini dawam membayar canda, oleh kerana selepas almarhum Muhammad Judi ditukarkan ke Semenanjung, kaum Malaya pada waktu itu, ada seorang mubalik merkazi dari Pakistan yang bernama Maulana Muhammad Ansari Sahib. Beliau ni sangat prihatin dengan cara pengorbanan. Jadi bapa saya ini diminta oleh Maulana ini, dipanggil waktu itu Mulvi, ya nah? Jadi Mulvi Ansari ini bilang mesti kita berkorban. Jadi berkorbanan bagaimana? Katanya bagaimana? Jadi kemampuan kamu berapa? Jadi kemampuan bapa saya itu waktu itu hanya RM2. RM2 waktu itu memang tinggi juga sebab duit besar kan. Di zaman tahun 50-an itu memang tinggi lah duit itu. Jadi waktu itu bagaimana Maulana Ansari ini supaya dapat itu RM2, jadi dia akan datang ke rumah kami pada ujung bulan pada hari Khamis. Beliau ini membawa segala makanan seperti tepung, gula, kopi, dan mungkin minyak makan juga, atau beberapa kelengkapan dapur yang beliau bawa, di mana beliau akan mungkin harga barang-barang itu pada waktu itu melebihi daripada 3 ganda yang dia inginkan itu canda dari bapak saya itu RM2. Jadi kalau beliau membelanjakan sekitar RM5-6 untuk mendapatkan RM2 itu, jadi beliau juga berkorban supaya orang ini akan membayar RM2. Jadi mereka Tuan Maulana Ansari ini tidur satu malam di rumah, cerita dengan bapak saya tentang keagamaan, ajar mengaji tentang Quran, dan apa yang diintainya, apa yang dimintanya itu apa bukan intai, dia macam seolah-olah disiring-siring matanya itu ada RM2 dari orang ini, candanya saya akan dapat. Padahal dia sudah membelanjakan 3 kali ganda daripada RM2 itu. Tapi oleh kerana itu bukan untuk hari itu saja dia punya visi kan, dia akan pembayaran canda pengorbanan ini akan sampai ke anak cucu. Jadi oleh kerana itu dia senantiasa tiap ujung bulan datang, beli bawa makanan, beli untuk. Tapi denda dia beli, bapak saya ni kena denda. Lepas sembahyang Jumaat harus tinggal 2 hari di Mission House di Kota Kinabalu. Waktu itu rumah misi di Kampung Air, rumah atap. Jadi tinggal di sana juga 2 hari, apa-apalah, mungkin mau cari amar juga, dan mungkin ada, tapi kebanyakan belajar agama lah daripada membalik gini, memperdalami lagi ilmu keislaman. Jadi bapak saya bilang, saya sangat tertarik dengan pendekatan beliau ini tentang pengorbanan. Dia berkorban dulu 3 kali ganda daripada pengorbanan saya. Hanya RM2 saja saya punya canda, dia sudah belanja sebelum itu mungkin RM6. Tapi kalau ditaksirkan duit itu mungkin sekitar RM50 lah, kalau RM2 RM50 sekarang lah. Jadi kalau beliau sudah melanjakan, Maulana ini sudah melanjakan RM6, artinya sudah RM60 dia sudah membelanjakan sebelum dia dapat canda RM20 waktu zaman sekarang lah, atau RM50 begitu. Jadi inilah satu tarikan yang sangat berguna kepada orang tua saya dan diturunkan kepada kami. Dan beliau pada tahun 67, waktu Maulana Musyarat Ahmad Nasim mempelihara beliau untuk masuk skim wasiat.
Jadi waktu itu beliau sudah memang paham sudah Islam. Jadi dia kira-kira mau bawa sama dengan ibu saya untuk masuk skim wasiat. Tapi oleh kerana mama saya ni tidak ada pelajaran, jadi kurang paham dengan agama. Jadi dia kata, biarlah kamulah dulu masuk wasiat skim itu, dan kalau ada panjang umur saya akan ikut serta. Jadi bapa saya ni kerana sudah paham tentang skim wasiat ini, jadi dia ikut skim ini pada tahun 67, di mana orang yang pertama di Sabah. Jadi musyih ya. Jadi ibu saya sendiri yang memberi tahu kepada kami anak-anak ini, karena bagaimana pengorbanan ini sangat ditekankan. Kalau sekiranya kita ada ayam ya, kita jual ayam itu, dapat uangnya RM5. 1/10 daripada RM5 itu atau 50 sen kita akan harus bayar. Jadi bapa saya ini dia ini petani. Jadi tiap tahun dia hanya dapat menuai padi, dan satu kali dalam satu tahun itu dia akan jual, dan memang dia akan penuhi 1/10. Sekarang sekiranya dia dapat 100 kilo, atau dulu waktu itu dipanggil pikul ya, pikul, tidak ada kilo waktu itu, pikul. Mungkin di Semenanjung pun pernah tuan saudara-saudara dari Semenanjung dengar ini pikul ya, kati. Jadi kahil. Jadi dia kalau dekat 100 pikul dia dapat, dia akan beri kepada jemaat 10 pikul waktu itu. Jadi kalau 10 pikul itu dijadikan beras, itu memang kalau seorang mubalik itu dapat kalau dia waktu di zaman beliau ni kebanyakan bukan uang yang diberi, tapi apa-apa hasil pertanian diberi kepada jemaat. Jadi kalau zaman menuai padi, padilah dapat dijadikan beras dulu, baru diantar pergi rumah misi. Inilah saya punya kontribusi sumbangan saya kepada jemaat. Ini satu tarikan kepada bapa saya menjadi dawam dalam canda. Jadi